Am dah baca ni macam apa benda ni aku pening lagi. It's okay. Panggil je kita orang. We are happy to answer your gambar. Oh, okay. Gabungan Hak Kewarganegaraan Malaysia MCRA menggesa kerajaan menghenti atau menangguhkan pindaan Seksyen 1-A dan Seksyen 2-3 sehingga bukti sahih daripada lapangan dan kajian terperinci dilakukan. Namun pada masa sama, pindaan berkaitan hak ibu Malaysia mewarisi kewarganegaraan kepada anaknya yang lahir di luar negara perlu diteruskan. Jurucakap MCRA Suryani Kempi berkata, cadangan kepada pindaan perlembagaan persekutuan itu memerlukan kajian terperinci supaya ia tidak menimbulkan kemudaratan kepada golongan rentan, terutamanya kanak-kanak. Okey. Dan oleh itu, seksyen ini, seksyen 1A ini memberikan hak kewarganegaraan kepada kanak-kanak pemastautin tetap. Pemastautin tetap, orang yang berpegang red IC kat Malaysia ni, kalau dia lahirkan anak, sebab dia tak boleh wariskan kewarganegaraan. Dia tak ada kewarganegaraan lain nak diwarisi sebab dia PR holder kan. Maka undang-undang ni memberikan dia hak, memberikan anak tu hak untuk mendapat warga negara Malaysia. Jadi PR dapat anak kat sini, anaknya warga negara Malaysia. Okey. Section 19B pula yang menganggap ibu kepada bayi terdampar adalah seorang PR. Okey, itu tanggapan dari segi undang-undang. Dan oleh itu, dia terpaksa, 19B ini terpaksa dibaca together bersama dengan Section 1A. Sebab dia ada tanggapan tu, okey. Dan kerajaan dalam pindaan ni berhasrat untuk membuang perkataan bermastautin secara tetap daripada Section 1A. Ini bermakna pemastautin tetap tak boleh lagi, anak dia tak boleh lagi jadi warga negara. Okey. Dan ini akan membahayakan hak kewarganegaraan untuk bayi terdampar dan kanak-kanak tanpa kerakyatan antara generasi. Beliau berkata demikian pada sidang media di Buku Jalanan Chowkit pada Ahad. MCRA sebelum ini menyatakan sebarang cadangan bagi meminda perlembagaan persekutuan yang mengurangkan atau mengambil hak kewarganegaraan sedia ada tidak boleh dibuat secara tergesa-gesa. Katanya pindaan itu memerlukan data kukuh dan pemahaman sepenuhnya mengenai akibat dan jangka panjang.